Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, kita sambung kepada perkara yang melibatkan hubungan perkahwinan ni. Yang ni di bawah tajuk bawah satu perhatian sini dikata wa'lam annahu la yahrumu 'ala rajuli bintu zawj ummi wala ummuhu. Dia kata sesungguhnya tidak diharamkan ke atas lelaki, maksudnya dia berkahwin dengan anak perempuan kepada suami ibu dia dan juga ibu kepada suami kepada ibu dia. Jadi untuk nak memahami tajuk ini, kita kena tengok kepada gambar rajah di bawah ni. Okey, ni yang pertama di sini. Okey, ni dia ni. Dia kata la yahrumu 'ala rajuli. Ini rajul ni sini. Fokus kita kepada lelaki ni. Dia kata tidak diharamkan kata lelaki ini bin zawj al-um wala ummuhu. Jadi sekarang ni seorang lelaki ni dia ada ibu kandung dia. Ibu kandung ni adalah janda. Ibu kandung ni janda lah. Sama ada kematian suami ke ataupun diceraikan oleh suami dia, dia janda. Kemudian ibunya ni kahwin dengan seorang lelaki. Seorang lelaki yang memang sudah ada anak perempuan daripada isteri dia sebelum ni, sama ada isteri dia sekarang ataupun isteri dia yang sudah diceraikan. Yang tu tidak ada, yang ni tidak ada isu. Yang penting si perempuan janda ni dia berkahwin dengan seorang lelaki yang memang sudah ada anak perempuan dengan isteri dia yang lain. Dan juga si suami kepada ibu ni juga ada ibu kandung dia. Jadi fokus kita ni kepada lelaki ni. Disebut di sini bahawa lelaki ni tidak diharamkan untuk berkahwin dengan anak perempuan kepada suami ibu dia. Anak perempuan kepada suami ibu dia di sini. Dia boleh kahwin di sini, tak ada masalah. Dari segi ibu dia dengan suami dia tu memang dah jelaslah berkahwin sini. Dia sendiri pun boleh kahwin dengan anak perempuan kepada suami ibu dia. Ini kira bapa tiri dia ni lah, bapa tiri dia. Ini kira anak kepada bapa tiri dia. Dia boleh kahwin. Begitu juga dia boleh kahwin dengan ibu kepada bapa tiri dia. Ibu kepada bapa tiri dia boleh kahwin. Tak ada masalah. Okey. Okey, itu yang pertama. Begitu juga dia kata yang keduanya, bahawa lelaki ni, seorang lelaki juga dia tidak diharamkan berkahwin dengan bin zawj al-bin wala ummuhu. Bin zawj bin wala ummuhu. Maksudnya anak perempuan kepada suami kepada anak perempuan dia. Dan juga tidak diharamkan berkahwin dengan ibu kepada suami kepada anak perempuan dia. Jadi untuk nak memahami perkara ini juga kita kena tengok kepada gambar rajah di bawah ni. Di sini. Okey, fokus kita ni kepada lelaki ni. Ini adalah rajul yang dimaksudkan di sini. Dia adalah seorang lelaki yang sudah ada anak perempuan. Dia ada anak perempuan. Kemudian anak perempuan ni berkahwin dengan seorang lelaki. Seorang lelaki ni, dia ni memang sudah ada anak perempuan juga. Dia sudah ada anak perempuan juga daripada isteri yang lain. Isteri yang lain. Okey. Sama ada isteri dia sekarang ataupun isteri dia yang sudah diceraikan diceraikan bercerai hidup, bercerai mati, yang tu tidak jadi isu lah. Yang penting dia anak perempuan ni berkahwin dengan seorang lelaki yang memang lelaki ni sudah ada anak perempuan daripada isteri dia yang lain. Dan juga suami kepada anak perempuan ni juga ada ibu. Yang ni kita dalam bahasa Melayu kita panggil besan. Besan. Jadi fokus kita di sini, lelaki ni dia boleh kahwin. Dia boleh kahwin dengan anak perempuan kepada suami kepada anak perempuan dia. Anak perempuan kepada suami kepada anak perempuan. Dia boleh kahwin di sini. Dia boleh kahwin dengan anak perempuan ni. Dan juga dalam masa sama dia juga boleh berkahwin dengan besan dia. Boleh kahwin dengan besan dia. Okey, jelas lah. Kemudian yang seterusnya, wala ummu zaujati al-abi wala bintuha. Maksudnya seorang lelaki juga dia boleh berkahwin dengan ibu kepada isteri kepada bapanya. Dan juga boleh berkahwin dengan anak perempuan kepada isteri kepada bapa dia. Jadi kita tengok rajah baru kita boleh faham lah. Okey, rajahnya di sini. Fokus kita kepada rojul. Rojul ni adalah kedudukannya duduk di sini. Kedudukan di sini. Dia ada bapa kandung dia. Dan bapa kandung ni berkahwin dengan seorang perempuan. Perempuan ni kita panggil janda lah.
janda. Yang memang dia sudah ada suami dengan dia ada anak perempuan daripada suami yang terdahulu. Suami yang terdahulu. Jadi seorang lelaki ni dia kahwin dengan janda dan si lelaki ni ada anak lelaki. Ini rojul yang kita masukkan di sini. Jadi di sini ada dua sudut di sini. Okey, jadi si bapa ni dia ada isteri dia ni adalah janda dan janda ni ada anak perempuan. Jadi dengan bapa ni kira anak tiri dia lah. Dia kira anak tiri. Jadi lelaki ni yang merupakan anak kepada si lelaki ni, abu ni, dia boleh kahwin dengan anak tiri bapa dia. Dia boleh kahwin dengan anak tiri bapa dia, boleh kahwin. Dan juga dalam masa sama dia juga boleh kahwin dengan ibu kepada ibu tiri dia. Dia boleh berkahwin dengan ibu kepada ibu tiri dia. Ni zaujah. Zaujah abi ni kita panggil lelaki ni kita panggil ibu tiri dia lah. Ibu tiri dia. Kalau ikut ibu tiri dia tak boleh kahwin. Dia tak boleh kahwin, tapi ibu kepada ibu tiri dia boleh kahwin. Ibu kepada ibu tiri dia boleh kahwin. Okey, seterusnya kita pergi kepada wala ummu zaujah ibn wala bintuha. Jadi seorang lelaki juga dia boleh berkahwin dengan dia boleh kahwin dengan ummu zaujah ibn wala bintuha. Ummu zaujah ibn maksudnya ibu kepada isteri kepada anak lelaki. Bintuha maksudnya anak perempuan kepada isteri kepada anak lelaki. Okey, jadi kita tengok gambar rajah baru kita faham. Okey, kita tengok dal. Okey, ni dia punya dal. Haikal dal. Fokus kita kepada lelaki di sini. Okey, ini adalah seorang lelaki yang mana dia ada anak lelaki. Seorang lelaki kita nama dia Pak Ali lah. Pak Ali ni dia ada anak lelaki dan anak lelaki dia ni berkahwin dengan seorang perempuan. Dan perempuan ni adalah janda. Perempuan ni adalah janda. Jadi di sini janda ni dia sudah ada anak perempuan daripada perkahwinan yang terdahulu. Dan si janda ni juga dalam masa sama masih ada ibu kandung dia. Maka di sini fokus kita ni kepada Pak Ali lah, lelaki ni. Jadi Pak Ali ni dia boleh berkahwin dengan bin zaujah ibn. Bin ni nisbah kepada ibn ni maksudnya dia ni kira anak tiri dia lah, anak tiri dia. Dan dia ni memang tak boleh kahwin lah pada anak tiri dia kalau dia sudah mensetubuhi isteri ini kan. Tetapi bagi si bapa kepada si anak lelaki ni, dia boleh berkahwin dengan anak tiri kepada anak lelaki dia. Dia boleh kahwin. Ini dia boleh kahwin. Dan juga dalam masa sama dia boleh berkahwin dengan besan dia sini. Dia boleh kahwin dengan besan ni dan dia boleh kahwin kepada anak tiri kepada anak lelaki dia. Di sini boleh kahwin. Okey, dan akhir sekali wala zaujah rabi wala zaujah rab. Maknanya seorang lelaki juga boleh kahwin dengan zaujah rabib. Zaujah rabib, isteri kepada anak tiri dan isteri kepada bapa tiri. Macam mana tu? Mari kita tengok gambar rajah. Ni gambar rajah dia. Okey, ni gambar rajah dia ni lah. Okey, dia kata seorang lelaki dia boleh kahwin dengan zaujah rabib, dan zaujah rab. Okey, jadi kita fokus kepada yang ini dulu. Ni lelaki. Ni adalah dia kahwin dengan seorang perempuan janda. Perempuan janda ni sudah ada anak lelaki. Jadi anak lelaki dia kahwin. Seorang lelaki kita namakan dia Pak Ali lah. Pak Ali dia kahwin dengan Mak Minah. Mak Minah ni sudah ada anak lelaki. Anak lelaki daripada perkahwinan yang terdahulu. Kemudian si anak lelaki ni kita bagi nama dia Ahmad lah. Ahmad pun besar. Kemudian Ahmad pun berkahwin dengan Khadijah contohnya. Kahwin dengan Khadijah. Okey. Dengan kehendak Allah SWT, si Ahmad ni mati. Khadijah pun jadi janda lah. Dari segi hukum, si Pak Ali tadi kan, Pak Ali ni dia boleh berkahwin dengan isteri kepada anak tiri dia. Boleh kahwin. Boleh kahwin. Tak jadi masalah. Kerana si Rabib ni bukan darah daging dia. Bukan darah daging dia, tapi ni adalah anak lelaki kepada isteri dia. Janda ni, kan janda. Dia boleh kahwin. Pak Ali ni dia boleh kahwin dengan Khadijah yang merupakan isteri kepada anak tiri dia. Boleh kahwin. Okey, selesai bahagian ini. Kemudian dalam masa sama juga, seorang lelaki dia boleh berkahwin dengan zaujah rab. Ini kita balik kepada yang bawah pula. Kita namakan Ahmad ni kan. Ahmad ni, kalau Pak Ali ni, dia ada isteri lain pula. Dia ada isteri lain.
Tak kira isteri pertama ke isteri kedua Pak Ali ni, maknanya tiba-tiba dan Pak Ali ni kahwin juga dengan ibu dia, dengan Mak Minah ni kan juga dengan ibu dia. Jadi di sini bila dia kahwin, maka kemudian Pak Ali ni dan sama ada isteri lain, Pak Ali pun mati. Pak Ali mati, jadi sekarang ni boleh tak Ahmad kahwin dengan isteri kepada bapa tirinya? Jawapannya boleh. Tidak jadi halangan di sini. Ni bukan dipanggil zaujah abi, kerana ni bukan isteri bapa, bapa kandung. Ini adalah isteri bapa tiri. Boleh kahwin. Okey, boleh kahwin di sini. Okey, jadi di sini ada dua sudut lah kita tengok bahawa seorang lelaki dia boleh kahwin dengan isteri kepada anak tiri dia. Boleh kahwin Okey, dan juga dari segi hukum juga seorang lelaki dia boleh berkahwin dengan isteri kepada bapa tiri dia. Isteri kepada bapa tiri dia boleh kahwin, tak jadi masalah. Okey. Kemudian anda kata Ahmad ni dengan Khadijah ni ada anak perempuan. Okey. Boleh tak Pak Ali ni nak kahwin dengan anak perempuan kepada anak tiri dia ni? Boleh ataupun tidak. Dengan menantu tiri dia ni memang kita sebut boleh kahwin kan. Bagaimana kalau dia ada anak perempuan di sini, boleh ataupun tidak boleh kahwin? Jawapannya tak boleh kahwin. Tak boleh kahwin. Kenapa tak boleh kahwin? Kenapa tak boleh kahwin dalam senario ini? Jawabnya kerana Robib ni kita tahu, kita andaikan Robib ni Ahmad ni kita tukar kepada perempuan contohnya. Kita tukar nama Sarah contohnya, Sarah. Dan kita tahu Sarah ni dia ni kira anak tiri kepada Pak Ali kan. Bila Pak Ali kahwin dengan si perempuan janda ni, ibu kepada Sarah, bermakna bila dah kahwin dan dia berlaku persetubuhan, makna Pak Ali tak boleh kahwin dengan Sarah ni kan. Jadi anda kata Sarah kahwin lepas tu ada anak perempuan, dan kita tahu Pak Ali pun juga tak boleh kahwin dengan anak kepada anak tiri dia, maksudnya cucu tiri dia lah. Tu kalau yang tu perempuan. Kalau ini kita balik pada asalnya Ahmad pula pun sama juga. Ahmad pun sama juga. Cuma yang kita nampak di sini yang jadi confuse ni sebab Ahmad ni lelaki, dia tidak melahirkan anak. Tapi yang penting walaupun dia tidak melahirkan anak, tapi dia adalah penyumbang benih yang menyebabkan isteri dia ni mengandung, maka melahirkan seorang anak perempuan, maka dikira sama jugalah. Dikira sama sebenarnya kalau si Robib ni dia seorang anak perempuan, dia tak boleh kahwin dengan bapa tiri dia, maka begitulah juga kalau dia lelaki kemudian dia kahwin, dia ada anak perempuan, maka juga si bapa tiri ni tak boleh kahwin dengan cucu tiri dia ni. Inilah kedudukannya. Jadi sini isu dia sini unik sikit Isu dia sini unik kerana kalau kita balik asal kalau si lelaki ni bapa tiri ni dia boleh kahwin dengan menantu tiri dia, boleh kahwin. Boleh kahwin. Maksudnya kalau di segi bersalam ni kira memang tak boleh bersalam lah. Tapi kalau cucu tiri dia perempuan, yang ni tak boleh kahwin pula. Yang ni boleh kahwin, yang ni tak boleh kahwin. Dan yang ni boleh, yang ni tak boleh bersalaman. Tapi yang ni boleh bersalaman pula. Jadi itulah kedudukannya. Harap jelas. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.